Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita sambung insya-Allah dalam kitab Hayatun Nufus untuk Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus. Kita sampai bila kita bagi kita tanda-tanda menghidupkan hati-hati kita dengan akhlak-akhlak yang baik, dan akan disambung lagi dengan tanda-tanda yang lain. Wa alamatul aqli kathratus samti, wa alamatul khawfi kathratul huzni, wa alamatul raja'i kathratul ibadah. Dan tanda-tanda kita punya akalan ni memang akal yang baik. Kita punya mentaliti yang istimewa, yang bagus. Bila kita diam most of our time, kita jadi orang listener, orang yang dia selalu diam. Dia bukan orang biasa. Dia punya fikiran, prosesornya dalam dalam otaknya, masya-Allah, jalan kuat-kuat dan very good. Dia punya mentality, dia punya analisis, dia punya fikiran memang suci dan kuat dan terbaik. Bila most of dia punya masa dia dalam keadaan diam, dia jadi orang listener. Wa alamatul khawfi kathratul huzn, dan tanda kita takut pada Allah Subhanahu wa taala, kita selalu sedih dengan kita punya dosa-dosa. Selalu kita bersedih, selalu kita berfikir, Allah, bagaimana saya punya dosa ni, Allah Subhanahu wa taala maafkan saya atau tidak. Itu tanda kita punya takut pada Allah Subhanahu wa taala. Dan tanda ar-raja yang kita punya harapan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk dimaafkan kita. Tanda harapan tu bila kita berbanyak membuat ibadah. So dia takut daripada dosanya, dan dalam masa yang sama dia berbanyakkan buat ibadah, banyak buat zikir, banyak buat baca Al-Quran, salat, tahajud, sedekah, akhlak-akhlak yang baik. Itu tanda dia punya harapan dan dengan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Wa alamatu zuhdi al-qana'ah, wa alamatu al-karami tarkul hasad, wa fi ridha wa fi ridha Allah taala. Wa alamatu al-karam tarkul hasad fi ridha Allah taala, wa alamatu husnul dhann quwwatul iman. Dan tanda-tanda kita punya zuhud, kalau kita memang orang yang berzuhud, tandanya apa? Qana'ah, yakni mencukupi dengan apa-apa yang sudah ada. Dia rasa cukup, tak minta lebih. Itu dia punya qana'ah. Khususnya kalau dia boleh dapat lebih tetapi dia rasa cukup. Itu yang kita boleh panggil qana'ah betul-betul. Tapi kalau dia memang tak ada, kita tak boleh kata terus ini qana'ah. Mungkin dalam hatinya dia masih mau tambah, tetapi bila dia ada peluang untuk mendapat lebih, tetapi dia rasa cukup dengan sudah yang ada, dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang dia dapat daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita panggil qana'ah. Wa alamatul karam, dan tanda karam, jadi orang generous. Tarkul hasad, kita membiarkan hasad dengki, kerana minta ridha Allah Subhanahu wa taala. Semua yang apa ni, yang tersebut ni, kita biarkan hasad tinggi, bukan kerana saya nak jadi orang relax, saya tak care, tapi kerana Allah Subhanahu wa taala yang bagi dia, so saya ridha.
dan dia boleh juga minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala benda yang lebih baik daripada kawannya. Itu boleh, tak ada masalah. Tapi yang penting jangan hasad tinggi. Wa alamatu husnul dhan quwwatul iman, dan alamah tanda kita punya husnul dhan pada Allah Subhanahu Wa Taala bila iman kita kuat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa alamatul ijtihad as-sabtu min al-ghibati wan namimah, dan tanda kita orang jadi orang mujtahid. Jadi orang bukan mujtahid dalam fiqah, tak, bukan tu. Maknanya mujtahid dalam ibadah. Mujtahid yakni dia rajin. Dia orang rajin dalam ibadah. Dia rajin dalam hidupannya. Dia bila dia boleh diam dengan kata-kata ghibah dan namimah. Sebab dalam zaman kita ni dua benda ni jadi sangat biasa. Mana-mana kita boleh dengar, mana-mana, dan bila-bila senang kita nak cakap. Bila kita memang buat ijtihad, bermujahadah, boleh kata orang yang tanda mujahadah ni, bila kita boleh kontrol diri, tak bercakap apa ni pasal ghibah dengan namimah. Ghibah yang menyebut aib orang lain ke belakangnya bila dia tak ada, dan namimah kita sebut kata-kata kawan-kawan kita untuk untuk kita putus dia punya relation antara dua kawan. Mungkin dia kawan rapat jadi kawan biasa, mungkin dia putus terus silap rahimnya. Bila kita jadi satu asbab untuk mereka ni terputus, itu yang kita panggil orang yang jalan dengan namimah. Kita jauhkan diri daripada akhlak yang buruk tu. Kita cuba mengkumpulkan orang-orang lain, membuat islah antara orang lain. Jadi daripada jauh jadi dekat, daripada kawan biasa jadi kawan rapat. Itu cara dakwah Nabi Sayyidina Muhammad SAW. Terus bila dia pergi Madinah selepas hijrah, antara benda-benda yang pertama yang dia buat mu'akha antara muhajirin dan ansar. Jadikan orang muhajirin yang datang daripada Makkah dengan orang ansar yang ada di Madinah jadi saudara. Itu kita punya hidupan atau kita punya target dalam hidupan kita ni, bukan untuk memutuskan relation atau memutuskan silaturahim antara orang Islam. Wa alamatul iftiqar al-inkisar, dan tanda kita menunjukkan kita punya hajat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tanda kita fakir, orang fakir. Sebab kita kena hidup atas bumi ini sebagai orang fakir. Sebagai orang fakir ke sisi Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta semua apa-apa semua yang kita ada semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi, dan dia boleh tolak balik, ambil balik. Kita memang semua fakir dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita semua tak boleh kita hidup bila tak ada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita. Tanda kita punya iftiqar tu, kita rasa macam hamba yang fakir. Tandanya bila kita ada akhlak inkisar. Inkisar yakni selalu dia tak nampak dirinya lebih baik daripada orang lain. Memang dia dia nampak dirinya orang yang paling rendah. Dia nampak dirinya orang yang paling rendah ke sisi orang lain, ke sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dia memang kosong, orang yang kosong, atau boleh kata orang yang negatif, bawah kosong. Itu tanda kita punya iftiqar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti pahalanya macam disebut dalam satu hadis qudsi, ana 'indal munkasirati qulubuhum min ajli. Allah Subhanahu Wa Taala akan jadi bersama orang yang sangat, yang rasa sangat munkasirah qulubuhum, yakni hati-hatinya macam dia tak rasa nilai langsung dengan dirinya.
Allah Subhanahu Wa Taala akan jadi bersama mereka. Wa alamatut taubah kathratun nadam. Tanda bertaubah, kita orang yang bertaubah bila kita selalu regret dengan kita punya dosa, bila kita punya dengan kita punya dosa, dengan kita punya kelemahan, dengan kita punya kekurangan. Bila selalu kita regret, itu tanda bertaubat. Wa alamatu bughdhish syahawat al-qana'ah juga, dan tanda membenci segala-segala syahwat yang kita ada, syahwat makanan, syahwat minuman, syahwat apa-apa. Dan kita tahu bila kita ada qanaah, bila kita rasa cukup dengan benda ni. Nak makan, kita boleh makan dua telam, dia makan satu telam saja. Atau mungkin kurang daripada satu telam. Ya, sampai dia rasa dah cukup, bukan dah kenyang, dah cukup. Bila dia rasa dah cukup, dia boleh hidup dengan makanan yang sudah masuk dalam perutnya, terus dibangun. Itu orang yang membenci, yang benci syahwat-syahwatnya. Bukan sampai kenyang, tak, sampai rasa cukup. Ini cara orang yang hidup atas bukit bumi ini dengan cara yang lebih afdal, yang lebih baik. Dia takut pada Allah Subhanahu Wa Taala, dia ada iftiqar, dia rasa kurang kehadapan Allah Subhanahu Wa Taala, selalu orang bertaubat, selalu dia akhlaknya sangat baik, dia ada harapan pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ampunannya, dia orang generous. Semua itu akhlak-akhlaknya yang sangat istimewa, sangat tinggi. Orang yang boleh praktis semua benda-benda ni, insya-Allah dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang akan jadi daripada orang yang berjaya. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا سواء السبيل ويخلقنا بأخلاق المصطفى ويجعلنا من أهل الصدق والوفاء ووفقنا اللهم يا موفقت أهل الخير الخير وعنهم عليه، وفقنا اللهم على الخير وعنا عليه، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم، والحمد لله رب العالمين.